السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون أما بعد فان نصقل الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم Wa syaral umur muhdathatuhu wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin Alhamdulillah segala puji bagi Allah dengan izin dan kurnianya. Dapat kita bertemu dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba, hamba Allah yang benar-benar beriman, berilmu, dan beramal Antara kelebihan yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi sesiapa yang rajin menuntut ilmu pengetahuan agama seperti mana disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang sahih Man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqa ila al-jannah Barang siapa ia menempuh satu jalan Untuk ia menuntut ilmu pengetahuan Yang berkaitan dengan agama Maka Allah subhanahu wa ta'ala Akan mempermudahkan baginya jalan ke syurga Jadi ini adalah janji Allah subhanahu wa ta'ala melalui lisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bagi sesiapa yang rajin menempuh jalan ilmu iaitu rajin ia menuntut ilmu pengetahuan agama seperti mana yang dikhabarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya bagi yang berilmu beriman dan mengamalkan ilmunya akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala jalan menuju ke syurganya jadi alhamdulillah pada kali ini kuliah yang akan saya sampaikan iaitu tajuk berkenaan dengan al-istighfar dan juga kelebihannya jadi istighfar ataupun memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala telah diajar oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dalam al-Quran dan as-Sunnah al jadi istighfar adalah satu amalan yang menjadi sebab datangnya kebahagiaan di dalam diri seseorang. Jadi istighfar atau memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala memiliki banyak kelebihan berdasarkan dalil dalam al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi istighfar ini adalah sebab adalah sebab yang yang menyebabkan seseorang itu diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga ia menjadi penyebab yang boleh membawa seseorang itu masuk ke dalam syurga Allah. Dan ia juga menjadi sebab boleh terhindar boleh menghindarkan dirinya daripada musibah dan bahkan menjadi sebab bertambah hartanya dan juga zuriat keturunannya. Jadi kemungkinan ada sebahagian daripada kalangan kita ni yang berkadaan sempit rezeki. Dia bermasalah dengan rezekinya. Puncanya apa? Disebabkan dosa-dosa yang dilakukan. Jadi dosa ni kalau kita buat dia menyempitkan rezeki kita jadi istighfar atau memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bertobat di atas dosa-dosanya mampu menjadi sebab terbukanya pintu-pintu rezeki boleh menjadi sebab dimudahkan rezekinya dan menjadikan hartanya itu diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita sebagai manusia ini ada di kalangan kita ni yang bersungguh-sungguh mengejar rezeki demi untuk sesuap makanan ataupun nasi. Jadi ramai di kalangan kita ni yang terlupa berdoa dan beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana sibuk. Terlalu sibuk dia dengan dunia. Jadi tumpuannya hilang. Lalu dia lupa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tak kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan rezeki yang dikejarnya itu tidak lain melainkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberi rezeki, iaitu Allah Wal Ghani Wal Razzaqul Matin. Yang mana Allah itu dia Maha Kaya. Lagi Maha pemberi rezeki lagi maha perkasa jadi kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang menyediakan rezeki untuk kita semua jadi ada di kalangan manusia ni dia berusaha bersungguh-sungguh untuk mendapatkan rezeki dan menyebokkan dirinya dengan usaha yang dia lakukan untuk mencari rezeki dan dalam masa yang sama dia melupakan Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha memberi rezeki. Ada yang bangun di awal subuh terus ke tempat kerja dia terlupa untuk menyempurnakan solat subuh. Dia sengaja meninggalkan solat subuh. Dia lupa untuk berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia lupa untuk memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala berperzki. Seperti mana satu doa yang diajak oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam setiap kali kita selesai melaksanakan solat subuh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita supaya meminta tiga perkara dalam doanya daripada riwayat yang sahih. Dan tiga perkara ini salah satunya ialah memohon rezeki kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca satu doa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa ini, ya Allah ya Tuhanku, aku memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat. Didahului dengan permohonan ilmu dulu. Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ini pentingnya ilmu Dan aku memohon kepada engkau Ya Allah Rezeki yang baik Rezeki yang halal lagi baik Ini Diletakkan tempat yang kedua Dalam doa ini Iaitu memohon rezeki kepada Allah subhanahu wa ta'ala Selepas solat subuh Yang ketiga Ya Allah ya Tuhanku Aku memohon kepada engkau amal ibadah yang diterima. Ini ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW supaya kita ini sentiasa dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang maha memberi rezeki. Jadi banyak sebab-sebab yang boleh menyebabkan pintu-pintu rezeki, kenikmatan dan kebahagiaan yang kita semua kejar-kejarkan ataupun yang kita semua cari banyak pintu-pintunya. Ah jadi salah satu pintunya ialah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalilnya dalam al-Quran seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Hud ayat 3 A'ud billahi minasyaitonir rajim a'ud billahi minasyaitonir rajim anastaghfiru rabbakum. Thumma tubu ilayhi yumatti'akum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti wa yu'ti kull kull ladhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu 'alaykum 'adaba yawmin kabir jadi dalam surah hud ini ayat 3 yang mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Anistaghfiru dan hendaklah kamu semua beristighfar. Memohon ampun kepada Tuhan kamu. Kemudian, hendaklah kamu bertaubat kepadanya. Nesaya Allah akan memberi kepada kamu kenikmatan yang baik. Sehingga waktu yang ditentukan. Dan dialah Allah yang memberi kepada setiap para hambanya kelebihan kelebihan-kelebihan Maka jika kamu berpaling, maka sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa adab yang besar di hari kiamat kelak. Kemudian dalam sebuah hadis, ataupun satu hadis disebutkan di sini, Innal abda la yuhramul riz rizqa bidambi yusibuh. Yang mana disebut dalam hadis ini maksudnya sesungguhnya seorang hamba itu, terhalang rezekinya dengan sebab dosa yang dilakukan. Oleh itu kita semua hendaklah siasat ingat dan bersegera menuju kepada pintu-pintu taubat di atas dosa-dosa yang kita lakukan. Dan kita hendaklah memperbanyakkan istighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala menurut seperti mana diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan disebutkan dalam bab ini dalam bab istighfar ini oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullahu taala yang mana Ibn Taymiyah rahimahullahu taala menyebut dalam kitabnya Majmu' al-Fatawa jilid yang ke-11 muka surat 698 yang mana al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullahu ta menyebut wal istighfaru min akbaril hasanat وبابه واسع فمن أحس بالتقصير في, في قوله وعمله أو حاله أو رزقه وتقلب قل قلب فعليه بالتوحيد والاستغفار ففيهما الشفاء إذا كان بصدق wa ikhlas. Ida kana bisidiki ikhlas. Jadi Al Imam Ibn Taymiyah RA taala menyebut dalam kitabnya Majmu al Fatawa istighfar itu adalah sebesar besar kebaikan dan pintunya sangatlah luas. Maka barang siapa yang merasa kurang pada perkataannya, atau kurang dalam amalannya atau kurang dalam urusan dunianya atau rezekinya atau tidak tenteram pada hatinya maka hendaklah dia menghadapinya dengan at-tauhid iaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala tidak mensyirikkan dia dengan sesuatu dan menghadapinya dengan tauhid dan juga al-istighfar kerana pada kedua-duanya iaitu tauhid dan istighfar ada penawar jika diiringi dengan kejujuran dan keikhlasan. Ini pentingnya kita iringi dengan tauhid dan al-istighfar, iaitu kita iringi dengan tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di dalilnya banyak dalam Al-Quran dan hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih supaya kita sentiasa menjadi hamba yang mentauhidkannya dan sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan meminta pertolongan kepadanya. Seperti mana ayat yang umumnya Allah Subhanahu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al Quran. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut. Fakul tu stagh, fakul tu staghfiru Rabbakum, innahu kana ghaffara. Yursilis sama alaikum midarara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al anhara seperti mana Allah menyebut dalam surah An-Nuh ayat 10 hingga 12 yang mana Allah menyebut faqul tustaghfiru maka aku katakan kepada mereka hendaklah kamu semua beristighfar memohon ampun kepada Tuhan kamu sesungguhnya dialah Allah yang Maha pengampun nescaya Allah akan mengirimkan hujan kepada kamu dengan lebat dan Allah melengkapkan harta dan anak-anak kamu dan Allah menjadikan untuk kamu kebun-kebun dan Allah menjadikan pula di dalam kebun itu sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Ini antara janji Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya yang rajin beristighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah kelebihannya. Ah ha, iaitu Allah Subhanahu wa taala berjanji kepada kita dalam ayat ini Allah akan turunkan hujan kalau hujan tak turun. Ha, jadi hujan ni pun tak turun disebabkan dosa-dosa yang kita lakukan wabak yang mengenal kita wabak yang menimpa kita ni sebagai hambanya disebabkan dosa-dosa yang kita lakukan dan apa saja yang berlaku kehadap diri kita berupa musibah musibah kesakitan ketakutan dan berbagai-bagai jenis musibah lagi adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan dosa-dosa yang kita lakukan. Jadi bagi mereka yang mentauhidkan Allah benar-benar -ber beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya musibah yang menimpa diri mereka adalah penghapus dosa buat diri mereka. Jadi mereka tidak pernah bimbang ataupun tidak pernah berduka cita terhadap ujian Allah berupa musibah, kesakitan dan sebagainya. Kerana lagi besar ujian, lagi besar musibah yang menimpa diri seseorang yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia adalah kebaikan untuk dirinya. Kerana lagi besar ujian yang Allah berikan kepadanya, lagi besar ganjaran pahala yang Allah sediakan untuknya seperti mana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dan hadis ini adalah sahih yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna idamal jazaa ma'a idamil jazaa wa ma'a idamil bala inna idamal inna idamal jazaa ma'a idamil bala Wa inna Allah taala id ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahur rida. wa man sakhta falahu sukhth Ah jadi maksud hadis ini yang mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya sebesar-besar pembalasan itu ataupun sebesar-besar balak yang Allah timpakan kepadanya ataupun musibah yang Allah timpakan kepadanya ataupun ujian yang Allah timpakan kepadanya disertai, disertai dengan uh, sebesar-besar ganjaran pahala. Oh, jadi sebesar-besar ganjaran pahala itu disertai dengan sebesar-besar ujian lagi besar ujian yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya maka lagi besarlah gajaran pahala yang Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada hamba-Nya yang mentauhidkannya yang beriman. Jadi syarat yang utama yang pertama sekali ialah at-tauhid. Mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala baru dapat kelebihan. Kalau dalam diri itu masih ada syirik dan dia mengamalkan sesuatu yang membawa kepada asyirkul akbar, maka dia tidak layak untuk mendapatkan kelebihan ini dan dalam hadis ini Nabi kata lagi dan sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala apabila dia menyukai sesuatu kaum itu apabila Allah sayang satu kaum itu Allah suka satu kaum itu dia menguji mereka dia memberi balak dia memberi, memberi, musibah maka barang siapa yang reda dengan musibah yang Allah berikan kepadanya maka untuknya keredaan Allah dan barang siapa benci tak suka terhadap musibah yang Allah berikan kepadanya maka untuknya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. jadi hadis ini disebut syarahnya oleh para ulama. Jadi disebutkan di sini syarahnya iaitu inna aidamal jazaa sesungguhnya sebesar-besar pembalasan ataupun ganjaran pahala ma'idamil bala ha, diistai dengan uh, sebesar-besar ujian ataupun musibah ai kullama kathura wa zadal balak zadal hasanat fi maqabili dhalik ha, setiap kali banyaknya ujian musibah maka bertambahnya kebaikan untuk dirinya kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan sebab-sebab yang boleh menyebabkan Allah timpakan balak ataupun musibah kepada satu kaum. Disebutkan lagi di sini annaha dalilun khair. Sesungguhnya yang demikian itu menunjukkan dalil ataupun keterangan hujah yang menunjukkan kebaikan. Ha, dan ad, dia adalah redha Allah Subhanahu wa taala. Faqala seperti bila Nabi kata, wa inna Allaha itha ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya Allah apabila dia suka suatu kaum itu, dia akan uji mereka. Ai ikhtabarahum bil mihan wal masaib. Maksudnya Allah akan menguji mereka dengan pelbagai jenis ujian di dalam hidup ini. Dan juga bentuk-bentuk musibah yang berbagai jenis yang kita sendiri sekarang ni sedang duduk dalam musibah wabak. jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mentauhidkan Allah kita kena reda. Ah kerana ini adalah kelebihan untuk orang-orang yang beriman yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. merupakan satu kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi faman radiya falahu rida. Barang siapa dia reda dengan ujian tersebut ataupun musibah tersebut yang Allah timpakan kepadanya fayardallahu maka Allah akan Allah akan terhadap dirinya tu Allah reda Allah suka wayaji wayaji wayajzi alkhair wal ajr fil akhirah dan Allah balas kebaikan untuknya berupa ganjaran pahala di hari akhirat kelak waqad yufhamu min anna ridallahi ta'ala masbuq bi al abd dan dapat difahami di sini bahawa redha Allah itu diikuti dengan redha hamba-Nya diikuti dengan redha hamba-Nya radhiyallahu anhum wa radu anhu seperti mana Allah sebut dalam surah al-maidah ayat 119 yang mana Allah redha mereka dan mereka redha kepada Allah subhanahu wa ta'ala Wa man sakhita falahu sukhta. Dan barang siapa yang dia tak suka dengan ujian yang Allah berikan kepadanya, musibah yang Allah berikan kepadanya, maka untuknya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena banyak ambil pengajaran daripada apa yang disebut dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perkara ini. Jadi dalam surah Nuh yang saya baca tadi ayat 10 hingga ayat 12 yang mana al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala menjelaskan ayat ini dalam kitab tafsirnya dia kata ai idza tubtum ila Allah wastaghfartumuh wa ata'tumuh kasara ar-rizqa kasara ar-rizqa alaikum وأسقاكم من بركات السماء وأنبت لكم من بركات الأرض وأنبت لكم الزرع وَأَدَرَّ لكم الضرع وأمدكم بأموال وبنين أي أعطاكم الأموال والأولاد وجعل لكم جنات فيها anwa' al-thimar wa khal wa khalalaha uh, wa khalaha wa, uh, wa khalalaha bil anhar al-jariyah bainaha. Ini maksudnya penafsiran daripada ayat surah Nuh ayat 10 hingga 12 tadi. Yang mana al-Imam Ibn Katsir rahimahullah menyebut dalam kitab tafsirnya. Jadi apabila kamu semua telah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu beristighfar, memohon ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kamu sentiasa mentaati titah perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Nisaya dia Allah akan memperbanyakkan rezeki-rezeki ke atas kamu. Dan Allah akan menurunkan kepada kamu hujan yang berkat. Allah mengeluarkan untuk kamu keberkatan dari bumi dan Allah menumbuhkan untuk kamu tumbuh-tumbuhan. Allah melimpahkan untuk kamu susu-susu perahan dan Allah melengkapkan untuk kamu harta dan anak-anak. Maksudnya Allah akan memberikan kepada kamu harta kekayaan dan anak-anak serta memberikan kepada kamu kebun-kebun yang di didalam dalamnya terdapat berbagai jenis buah-buahan yang di dalamnya mengalir sungai-sungai. Ini janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang sentiasa beristighfar dan bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah kelebihan istighfar yang kita kena kejar, yang kita kena rebut dengan segera. Yang inilah yang dicari-cari oleh semua manusia. Di rahsianya, kuncinya telah diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sahih.

yang mana pada satu hari ada beberapa orang datang berjumpa dengannya dan mereka menjelaskan tentang masalah mereka dalam bak rezeki ini lalu Al-Hasan al-Basri menyebut Anna Rajulan Anna Rajulan syaka ilaihi al-jadba faqala istaghfirillah وشكا إليه آخر الفقر فقال استغفر الله وشكا إليه آخر جفاف بستان بستاني فقال استغفر الله وشكا إليه آخر عدم الولد فقال استغفر الله ثم تلا عليهم هذه الآية يمنى الحسن البصري ketika mana dia diminta nasihat tentang masalah rezeki ni jadi Al-Hasnul al Basri memberi nasihat kepada beberapa orang yang datang berjumpa kepadanya iaitu antaranya ada seorang lelaki yang mengadu kepadanya tentang musim kemarau yang sedang melanda kemarau, kering kontang, tidak ada air maka lalu Al-Hasnul al Basri kata dekat dia Maka hendaklah beristighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian datang pula orang lain mengadu kepada Al Hasan Al Basri tentang kemiskinannya, kefakirannya. Dia miskin, sempit rezeki. Maka Al Hasan Al Basri kata, "Istighfarlah, memohon ampunlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala." Kemudian datang pula orang lain mengadu kepadanya tentang masalah tanam-tanaman dia ni kering mati. Maka Al-Hasan Al-Basri pun kata, maka hendaklah kamu beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian datang lagi mengadu kepadanya. Kami tak ada anak. Lama dah kahwin, tak dapat anak. Maka Al-Hasan Al-Basri kata kepada mereka, beristighfar kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Sebab sempit rezeki tidak ada anak. Kemudian Al-Hasan Al-Basri membaca surah Nuh ayat 11 hingga 12 kepada mereka. Seperti mana yang dibaca tadi. Wa ya qaumi staghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursil yursilis, yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yazidukum quwwah ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin iaitu ayat yang bermaksud Nabi Hud berkata kepada kaumnya kisah Nabi Hud berkata kepada kaumnya wahai kaumku beristighfarlah memohon ampunlah kepada Tuhan kamu kemudian bertaubatlah kepada Tuhan kamu dia akan menurunkan hujan yang lebat kepada kamu dan dia akan menambahkan kekuatan yang kamu uh, sedia ada dia tambah lagi kekuatan kamu dan janganlah kamu berpaling dengan melakukan dosa-dosa yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala inilah beberapa contoh yang dapat kita kongsi bersama berkenaan dengan al-istighfar al iaitu memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kelebihannya. Jadi banyak contoh-contoh istighfar yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana yang tersebut dalam hadis-hadis dia yang sahih. Yang mana antara kelebihannya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tuba liman wajada fi sahifatihi istighfara kathira Nabi kata beruntunglah bagi sesiapa yang didap didapati pada catatan amalnya istighfar yang banyak jadi hadis ini yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan nilai sahih oleh Syekh Al-Albani rahimahullahu taala jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sehari semalam 70 kali. Cuba kita kira, hari ini berapa kali kita beristighfar kepada Allah? Nabi yang maksum ini yang terpelihara daripada segala jenis dosa sama ada dosa besar atau dosa kecil yang setiasa tidak ada dosa dalam dirinya, dia beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala satu hari 70 kali dan dan dan, dalam riwayat yang lain yang sahih juga Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar sehari 100 kali. Ha, jadi cuba kita muhasabah diri kita, kita nilai diri kita. Yang sentiasa berdosa, yang banyak berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala, hari ni berapa kali aku beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak contoh-contoh istighfar yang diajak oleh Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Salah satunya dalam riwayat yang sahih ...yang mana nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau memberi salam setelah melakukan solat nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak tiga kali nah, seperti mana hadis dalam riwayat sahih muslim kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida insarafa min salatihi istaghfara salatan wa qala allahumma anta salam wa minkas salam tabaarakta ya dal jalali wal ikram ataupun tabaarakta dal jalali wal ikram jadi ini yang disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali selepas solat yang mana baginda rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila telah selesai solat beliau beristighfar sebanyak tiga kali. Iaitu beliau membaca Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam. Beliau membaca Aku memohon keampunan kepada engkau, Ya Allah. Aku memohon keampunan kepada engkau, Ya Allah. Aku memohon keampunan kepada engkau, Ya Allah. Engkau lah as-salam. Dan daripada engkau lah kesejahteraan segala keberkatan adalah milik engkau ya Allah yang memiliki kebesaran dan kemuliaan ha, ini salah satu cara istighfar yang diajar oleh Nabi SAW yang kita boleh beramal setiap kali selepas kita solat dan banyak lagi istighfar yang diajar oleh Nabi SAW secara umumnya dan kita boleh membasahkan lidah kita dengan memperbanyakkan istighfar-istighfar yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam setiap keadaan dalam setiap keadaan ha, tak semestinya selepas solat kita boleh beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dalam dalam, di dalam setiap keadaan ha, kita boleh membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa ant wa atubu ilaik ha, yang tu pun boleh ha, secara umumnya ha, kita boleh baca ha, ketika mana kita di tempat kerja ha, baca dengan mulut lidah kita beristighfar dengan mulut lidah bukan dengan hati kita ha, dan kita boleh istighfar ketika kita memandu ketika kita berjalan ketika kita berehat atas kursi orang seorang ha, dan kita sentiasa membasah lidah kita dengan al-istighfar kita boleh beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak satu kali. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullah. Kita boleh menggunakan ruah-ruah jari kita ini. Ha? sekali lalu, semua ruah jari ini, astaghfirullah, ha? astaghfirullah, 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 astaghfirullah. sekali lalu, lima belah, patah balik, tiga puluh. Kemudian buat lagi lima belah, 15. Eh? Jadi 30 camp campur 30 60 buat lagi 30 kemudian cukupkan 100. Ha, ha jadi kita cuba lazimkan. Ha jadi permulaan tu kita istighfar dulu. Ah, ha, kata apa istighfar dengan istighfar yang umum dulu. Ha kemudian kita melazimkan istighfar istighfar yang lain yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Istighfar selepas solat seperti benar, benar hadis yang saya baca tadi. Dan kita boleh mengamalkan Sayyidul Istighfar. Ha? boleh kita cari ha? uh, lafaz Sayyidul Istighfar dan kita membaca Sayyidul Istighfar yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi selain itu istighfar dan taubat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala hanya dengan lisan dia tidak cukup dan perlu diiringi dengan keazaman yang kuat dan dizahirkan oleh perbuatan dan kebaikan istighfar dan taubat boleh dizahirkan dengan bentuk kita ini meninggalkan dosa-dosa yang kita lakukan. jadi istighfar dan yang kedua bertaubat bertaubat di atas dosa-dosa yang kita lakukan maksudnya di sini seperti mana disebut oleh Fudail bin Ayyad rahimahullahu taala dia kata istighfar bila ikhlas taubah al-kadibin iaitu istighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa melepaskan diri daripada kemaksiatan adalah taubat orang-orang yang pendusta. Ha, no? Jadi kita beristighfar di atas dosa-dosa yang kita lakukan. Kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala hendaklah diiringi dengan meninggalkan kemaksiatan yang kita lakukan. Ha, seperti mana disebut oleh Al Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, qala ashabuna wa ghayruhum min al-ulama litawbah thalathah syurut. Yang mana dia kata Para ulama mazhab kami, iaitu mazhab alimam imam syafi'i rahimahullahu ta'ala dan selain daripada mereka mengatakan taubat itu memiliki tiga syarat ini tiga syarat taubat yang diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala yang pertama meninggalkan maksiat tersebut Tinggal maksiat dengan buat yang kedua menyesalinya dan yang ketiga bersungguh-sungguh untuk tidak mengulangi perbuatan maksiat tersebut untuk selama-lamanya jadi kita tinggalkan dosa itu untuk selama-lamanya Adapun apabila maksiat itu berkaitan dengan hak sesama manusia, dosa yang kita lakukan itu ada kait dengan manusia, maka ditambah dengan satu syarat lagi iaitu mengembalikan apa yang diambilnya. Kalau kita ada ambil harta orang mencuri dan sebagainya, kita pergi serah balik dekat tuannya. Menyerahkan kepada pemiliknya atau mendapatkan pelepasan dari segala apa yang dituntutnya. Contoh curi duit kawan tu guna habis dah duit tu. Nak bayar pun tak ada duit. Jadi kita minta halal kepada tuannya. Ha, di taubat ni Imam Nawawi kata taubat ni dia adalah tiang agama Islam yang paling penting sekali. Dan dia adalah adalah langkah awal bagi yang berhajat kepada jalan akhirat. Ha? jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya tergolong dalam golongan orang yang sentiasa bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala memohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari dosa-dosa yang kita lakukan. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan para hamba Allah yang Allah sayang, yang Allah suka, yang Allah kasih. Seperti mana Allah berfirman, Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahirin. Sesungguhnya Allah suka, sayang, cinta kepada orang yang selalu bertaubat kepadanya dan orang yang bersih iaitu membersihkan dirinya ha, daripada segala jenis kekotoran batin ha, iaitu dosa-dosa batin dia berupa kesyirikan dan sebagainya dan juga kekotoran zahirnya ya Allah mencintai dua golongan itu iaitu golongan yang sentiasa, sentiasa bertobat kepada Allah Subhanahu dan golongan yang sentiasa menyucikan dirinya jadi saya ingat setakat itu dulu dapat saya kongsi bersama sedikit ilmu Mudah-mudahan kita mendapat manfaatnya dan kita mengambil poin-poin yang saya sampaikan tadi. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang berilmu, beriman dan beramal. Dan kita mendapat kelebihan-kelebihan bagi sesiapa yang diberi ilmu, kemudian dia beriman dan mengamalkan ilmunya. Jadi saya mohon maaf jika terkasar bahasa dan sebagainya ataupun tersilap penyampaian. Jadi saya sudahi dengan tasbih kafarah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشار الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. Alhamdulillah segala puji bagi Allah dengan izin dan kurnianya dapat kita bertemu di dalam majlis ilmu pada pagi ini dan mudah-mudahan pada hari ini kita mendapat rahmat dirahmati Allah dan diberikan kurnianya bagi sesiapa yang rajin menempuh jalan menuntut ilmu pengetahuan yang berkaitan dengan agama. Salah satunya Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kelebihan bagi sesiapa yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala tiada syirik di dalam dirinya dan mereka itu menempuh jalan menuntut ilmu pengetahuan agama berusaha mereka untuk memperoleh hidayah petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah janjikan kepada orang-orang yang seperti itu iaitu darajat di sisinya yang mana Allah Subhanahu Wa Taala akan mengangkat darajat para hamba-Nya yang mentauhidkannya dan yang diberi ilmu beberapa darajat seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al Mujadalah ayat 11 Yarfa'illahu alladheena amanu minkum walladheena utul ilma darajat Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat darajat orang-orang yang beriman yang mentauhidkannya dan yang diberi ilmu pengetahuan agama beberapa darajat dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya yang sahih may yuridillahu bi khaira yufaqihu fid din barang siapa yang Allah berkendakkan kepadanya kebaikan untuk dirinya maka Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan kepadanya kefahaman agama jadi kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mudah-mudahan kita semua diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam bab menuntut ilmu pengetahuan agama. Jadi alhamdulillah pada pada hari ini saya akan berkongsi bersama dengan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala iaitu satu tajuk yang disebut bab itu oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala di dalam kitabnya Al-Adabul Mufrad. Jadi kitab Al-Adabul Mufrad ini adalah satu kitab yang dihimpunkan di dalamnya hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga athar para salafus salih yang berkaitan dengan akhlak dan adab sebagai seorang muslim. Jadi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu taala telah meletakkan satu bab di dalam kitab ini iaitu babu sibabil muslim fusuq. Itu bab pada menyatakan mencela seorang muslim adalah fasik. Jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab ini kita kembali kepada petunjuk Allah dan Rasulnya nya sallallahu alaihi wasallam. Sebagai seorang muslim yang mengaku beriman mentauhidkan Allah tidak boleh ada sifat ataupun sikap di dalam dirinya mencela ataupun menghina saudaranya yang seakidah. Jadi larangan mencela menghina saudara yang seakidah terdapat dalilnya dalam al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi antaranya Allah Subhanahu wa taala melarang kita mencela menghina saudara-saudara kita yang lain seperti mana Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam surah الحجرات اي 11 يمنى الله سبحانه وتعالى بفرمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون Di سورة surah al Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dengan memanggil secara khusus, menyeru secara khusus khas buat orang-orang yang beriman, yang beriman, yang mentauhidkan Allah. Jadi hanya orang-orang yang beriman, yang mentauhidkan Allah sahaja yang jiwanya terkesan dengan apa yang diserukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah menyeru dalam ayat ini Ya ayuhalladina amanu Wahai orang-orang yang beriman yang mentauhidkan Allah Janganlah sekumpulan orang-orang lelaki mencela kumpulan yang lain Ataupun menghina kumpulan yang lain Merendah-rendahkan kumpulan yang lain Ini tidak boleh dalam ayat ini Boleh jadi yang dicela itu lebih baik daripada mereka dan jangan pula sekepulan perempuan mencela kumpulan yang lain. Boleh jadi yang dicela itu lebih baik. Dan janganlah kamu suka mencela diri kamu sendiri. Dan janganlah memanggil dengan gelaran yang mengandungi ejekan. Seburuk-buruk panggilan adalah panggilan yang buruk sesudah iman dan barang siapa yang tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala maka mereka itulah yang zalim jadi kita sebagai umat nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengaku beriman mengaku mentauhidkan Allah jangan sekali-kali kita mencela ataupun menghina saudara kita jadi kalau kita tengok di zaman kita sekarang ini berbagai cara orang menghina orang kalau dia tidak dapat menghina secara bersemuka maka dia menghina seseorang itu dengan jalan di alam maya iaitu di dalam internet dia mempergunakan pelbagai aplikasi yang mana aplikasi-aplikasi untuk media sosial ini dengan takdir Allah kita hidup di zaman yang mudah perhubungan kita dan Allah uji kita dengan media sosial tersebut dan ada di kalangan kita ni yang cerdik pandai menggunakan media sosial itu itu untuk menuju ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala dan ada puak yang menyalahguna media sosial tersebut dengan jalan membawa ia kepada kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala yang mana dia telah menyalahgunakan media sosial ini untuk mencela orang merendah-rendahkan seseorang menghina seseorang mengaibkan seseorang memfitnah seseorang dan pelbagai lagi maksiat-maksiat yang dimasukkan ke dalam media sosial itu untuk memuaskan kehendak hawa nafsu jahatnya dan ini adalah sesuatu yang diharamkan oleh Islam tak dibenarkan oleh Islam kita menyalahgunakan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Maka semua yang dilakukan oleh manusia yang melibatkan media sosial yang membawa kepada dosa besar maka akan dipertanggungjawabkan oleh seseorang itu di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sebagai orang yang beriman yang selalu membaca Al-Quran Al-Quran ini bukan disuruh kita hanya membaca sahaja hanya membetulkan tajwid saja hanya mempelajari lagu-lagu saja dan tidak mempedulikan apa yang Allah suruh dan apa yang Allah larang dalam Al-Quran maka Al-Quran itu tidak menjadi petunjuk untuk dirinya seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada kita semua dalam Al-Quran Afala yatadabbarun al-Quran am ala qulubihim aghfaluha Adakah tidak mereka mentadabbur al-Quran menganalisis mendalami isi kandungannya memahaminya dan seterusnya insya-Allah mengamalkannya ataupun dalam hati-hati mereka ada kunci-kunci yang mengunci mati hati-hati mereka. Oh, jadi ini yang kita takut. Jadi al-Quran itu memang Allah tuntut untuk kita baca secara tertil, bertajwid. Dan ilmu tajwid yang disusun oleh para ulama itu berkaitan dengan cara bacaan yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Allah menuntut kita supaya mem mem mentahsinkan, memperelokkan bacaan kita. Yang mana Allah sebut dalam al-Quran waratilil الْقُرْآنَ tartila. Jadi hendaklah kamu baca Quran itu dengan setertil-tertilnya, tertib elok tajwid. beri beri hak-hak huruf. dan ada guru yang memang Allah beri ilmu kepakaran di bidang itu. Jadi kita berusaha mencarinya. Setelah kita mahir di dalam membaca secara bertajwid, tak salah kita memperelokkan suara kita, kita mempelajari lagu-lagu yang yang berkaitan dengan ayat-ayat Al-Quran yang boleh kita lagukan. Yang paling utama dan penting kita memahami isi kandungan Al-Quran seperti yang saya baca tadi surah Al-Hujurat ayat 11. Bab larangan Allah Supaya kita ini jangan Menghina mencela saudara kita Jadi itu cara Rasulullah mengajarkan para sahabah Para sahabah ketika itu Mereka berbahasa dengan bahasa Al-Quran Jadi tidak perlu terjemah macam kita Apabila mereka mendengar Al-Quran, Al-Quran itu ayat-ayatnya menambahkan keimanan mereka. Jadi sebaik-baiknya kita seperti itu. Ha, jangan kita terlalu sebokkan diri kita dengan keduniaan semata-mata. Sehingga kita melupakan ayat-ayat Allah. Sehingga kita melupakan sabdaan baginda Nabi SAW. Jadi kita selalu kena lazim, kena membesarkan diri, mendekatkan diri dengan Allah. Cara kita membaca ayat-ayat al-Quran dan mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih dan salah satunya kita duduk dalam majlis ilmu seperti ini. Mudah-mudahan kita benar-benar menjadi hamba Allah yang bertakwa. Apa maksud takwa? Takwa ni maksudnya definisinya kita melaksanakan segala apa yang Allah perintahkan dan kita melaksanakan segala apa yang Allah larang. Itu maksud definisi takwa. Jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ayat yang saya baca itu tadi telah memberi pengajaran kepada kita. Yang mana Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu dia memberitahu berkenaan dengan ayat ini iaitu surah al-hujurat ayat 11 yang kita baca tadi. Jika engkau mendengar firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladheena amanu Maka hendaklah engkau dengar dengan baik-baik. Kerana di situ terdapat kebaikan yang Allah perintahkan ataupun keburukan yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini penafsiran yang dibuat oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Jadi Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menjelaskan berkenaan dengan ayat ini yaitu Allah Subhanahu Wa Taala melarang melarang kita semua daripada perbuatan sikriah. Sikriah di sini yaitu Allah melarang kita melakukan perbuatan sikriah terhadap manusia. Apa maksudnya? Yaitu sikap merendahkan orang lain dan menghina mereka. Ini secara umumnya apa saya bentuk cara penghinaan itu? adalah dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada ulama menyebut hukumnya adalah haram. Ha, tambahan pula seperti yang saya sebut tadi, media sosial ni fitnah ni, ujiannya dia menyebabkan seseorang itu menambahkan lagi dosanya. Disebarkan dosanya, memfitnah orang, mencela orang, mengumpat orang. Dan dirinya pula akan sengsara hidupnya di dunia dan di hari akhirat kelak. Maksudnya kalau kita nak buat pahala, kita buat sesuatu yang baik seperti menyampaikan ilmu. Maka pahala ilmunya itu berjalan selagi mana orang amalkan apa yang disampaikan oleh hamba Allah itu daripada petunjuk al-Quran dan as-sunnah. Al Adapun mengajak orang kepada memfitnah orang, mencela orang, merendahkan orang dalam pelbagai jenis bentuk ataupun jalan maka bertambahlah saham dosanya wal a'udzu billah jadi kita minta semua ni kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala tergolong dalam golongan orang yang suka menghina mencela merendah-rendahkan orang ini dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala jadi al imam ibnu kasir rahimahullahu taala menyebut lagi berkenaan dengan ayat ini iaitu sikhriyah ini iaitu sikap merendahkan orang lain dan menghina mereka. perkara ini seperti mana terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi bersabda sombong itu adalah menolak kebenaran. itu sombong. Ha? Kebenaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. dan juga merendahkan orang lain. maksudnya adalah menghina dan menganggap orang lain itu lebih rendah, lebih hina daripada dia. Ha, suka nampak orang ni, hang ni lekeh. Aku lebih hebat, aku lebih kaya daripada hang. Aku lebih berpelajaran daripada hang, aku lebih berpangkat daripada hang. Aku lebih ada kuasa daripada hang. Ha, jadi suka merendah-rendahkan orang, suka menghina orang, memandang rendah kepada orang ni sikap siapa dalam Al-Quran? Tak lain tak bukan adalah sikap iblis laknatullah yang alaih. Ha, seperti mana Allah bertanya kepada iblis. Qala Allah bertanya wahai iblis, "Ma mana'aka alla tasjudu li Adam?" Allah tanya kepada iblis, iblis, "Siapakah ha, apakah yang menghalang engkau daripada sujud kepada Adam seperti mana yang aku perintahkan?" Qala iblis iblis berkata ana khairum minhu. Aku ni lebih baik. Terbaik lagi, lebih baik lagi daripada Adam. Terbaik yang macam mana? Lebih baik daripada Adam yang macam mana? Khalaqtani min nar. Khalaqtahu min tin. Engkau telah mencipta aku daripada api dan engkau telah mencipta Adam daripada tanah. Ha, ini satu sikap yang kita tidak boleh ambil jadikan sebagai sifat dalam diri kita hmm? kerana suka menghina merendah nak orang adalah sifat yang ada di dalam diri iblis la'anatullah ta'ala wal'ayyadu billah kita berlindung dengan Allah supaya tak tergolong dalam orang yang bersifat seperti mana sifat tersebut jadi al-imam Ibnu Qasir rahimahullah kata menghina dan menganggap orang lain lebih rendah daripadanya dan ini adalah perbuatan haram Jadi hukumnya adalah haram Boleh jadi orang yang dihina itu Lebih tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu SWT Dan lebih Allah cintai oleh kerana itulah Allah berfirman, Wahai orang-orang yang beriman, janganlah sekumpulan orang lelaki mencela kumpulan yang lain. Boleh jadi yang dicela itu, yang di yang dihina itu, yang direndah-rendahkan itu lebih baik daripada mereka. Jadi bagi kita yang membaca Al-Quran dan mentadaburkan, mentadabur ataupun menganalisis, mendalami, memahami ayat-ayat Allah ini, mudah-mudahan kita faham daripada apa yang ditafsirkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu dan juga yang ditafsirkan oleh Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala. Jadi termasuklah ulama tafsir yang bernama Syekh Abdul Rahman As-Sa'adi rahimahullahu taala. Dia berkata dalam kitab tafsirnya, Tafsir Li Sa'adi, dalam ayat ini terdapat penjelasan tentang sebahagian hak seorang mukmin iaitu hak seorang yang beriman dengan seorang mukmin yang lain. Iaitu janganlah sekelompok orang mencela sekelompok yang lain Baik dengan kata-katanya Ataupun perbuatan yang mengandung makna merendahkan saudara sesama muslim Perbuatan ini terlarang dan hukumnya adalah haram Perbuatan ini menunjukkan bahawa orang yang mencela itu merasa kagum dengan dirinya sendiri Dia rasa dia orang yang terhebat Orang yang terbaik Jadi perasaan itu ataupun sifat itu Dilarang oleh Allah Subhanahu SWT Jadi larangan ini Dia bersifat umum uh, Ulama' menyebut larangan ini Itu larangan jangan mencela Menghina orang ini adalah bersifat umum uh, Termasuklah uh, Celaan terhadap Segala perkara Jadi Al-Imam Al-Tabari Rahimahullah Ta'ala menjelaskan Tentang uh, ayat ini Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala menyebut secara umum larangan untuk mencela orang lain. Sehinggalah larangan ini uh, mencakupi seluruh bentuk celaan. Hmm, termasuk seluruh bentuk celaan. Tidak boleh seseorang mukmin yang beriman ni, yang mengaku beriman, mencela orang beriman yang lain kerana kemiskinannya kerana perbuatan dosa yang telah dilakukan perbuatan dosa yang pernah dilakukan dan juga lain-lain perkara ha, jadi berbentuk umum jadi kita tidak boleh mencela diri kita sendiri pun tak boleh kita tidak boleh mencela isteri kita anak-anak kita kita tidak boleh mencela ibu bapa kita kita tidak boleh mencela kaum kerabat kita menghina mereka, merendahkan mereka jika kita dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berupa ilmu pangkat kekayaan kedudukan dan apa saja kelebihan yang Allah kurniakan kepada kita kita tidak boleh pandang hina kepada mereka yang tidak mendapat kelebihan seperti mana kita jadi segala kelebihan itu yang kita ada yang kita ada dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan orang yang di hadapan kita ni yang tidak ada kelebihan seperti mana kita ada sebenarnya mereka itu memiliki kelebihan yang kita tidak ada mungkin kita ada ilmu-ilmu yang tertentu kita pakar khusus dalam bidang-bidang yang tertentu tetapi bidang ataupun kelebihan yang Allah berikan kepadanya kita tak ada ada orang kemungkinan dia ada kepakaran khusus di dalam satu bidang dia ada gelaran doktor profesor dan hamba Allah ni, kepakaran dia, dia hanya tukang rumah. Kepakaran dia, buat rumah. Tukang rumah. Ha, jadi, dia tidak ada gelaran seperti mana yang hamba Allah ini ada. Jadi, dia tukang tukang rumah. Orang ha, tahu apa? Tukang rumah, tukang kampung. Ha, itu pun, kalau dia bagi alat-alat tukang dia untuk orang yang ada gelaran-gelaran tu semua, untuk buat rumah seperti mana yang dia boleh buat adakah kawan tu boleh buat jawapannya tidak kelebihan itu hanya Allah berikan kepadanya orang yang ada kedudukan pangkat dan sebagainya pun minta tolong tolong pergi baik rumah saya ha, itu ayat yang akan keluar daripada mulut lidahnya jadi masing-masing kita ini semua diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu SWT dan kita saling rai ra meraihkan tolong menolong bantu membantu Ha, sebab itu Islam amat mengharamkan ataupun Islam amat tidak suka dan mengharamkan sifat suka mencela orang, merendah-rendahkan orang, membana rendah kepada orang. Ini diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. sebab sifat itu ada pada diri iblis laknatullah alaih. Ha, seperti mana Allah ceritakan kepada kita di dalam al-Quran. Ini jelaslah bagi kita semua bahawa ayat ini surah Al-Hujurat ayat sebelah ini Allah mengharamkan perbuatan mencela orang lain dan ini juga merupakan kesepakatan para ulama dan perbuatan suka mencela orang ini merendahkan orang ini menghina orang termasuk dalam dosa besar. Jadi wajib bagi seorang Muslim untuk menjauhi sifat ini Sifat yang hina ini Dan wajib bagi dirinya menghati orang yang lain Dari dosa ini Dan sifat ini merupakan di antara sifat-sifat orang-orang yang munafik Merupakan salah satu sifat daripada sifat-sifat orang munafik dan orang-orang yang kafir Jadi kita sebagai umat Nabi SAW Hendaklah kita bersihkan hati kita kita bersihkan diri kita daripada sifat-sifat yang tercela ini dan kita memberi nasihat kepada sesama saudara kita. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebut hadis yang sahih, ad-dinun nasiha. Agama Islam ni adalah agama yang memberi nasihat kepada manusia, bukan agama yang datang dengan suka hukum orang dah. Hukum itu satu bab yang lain. Islam ni dia datang dengan An-Nasihah Agama itu adalah Ataupun agama Islam itu adalah Agama yang memberi nasihat Kepada sesama manusia Jadi boleh jadi yang Dihina itu Orang yang dihina itu lebih baik daripada kita Yang adalah Syekh As-Sa'adi Rahimahullah Ta'ala telah menjelaskan Dalam kitab tafsirnya Tafsir Lis Sa'adi padahal boleh jadi pihak yang dicela itu lebih baik daripada pihak yang mencela. Bahkan inilah realiti ataupun sesuatu yang real yang yang berlaku yang benar-benar berlaku dan sering terjadi. Jadi mencela hanya dah dilakukan mencela itu ataupun merendah merendahkan orang itu hanyalah dilakukan oleh orang-orang yang hatinya penuh dengan akhlak yang tercela dan hina serta kosong hatinya daripada akhlak yang mulia. Oleh kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda maksud hadis riwayat Muslim cukuplah seseorang itu berbuat keburukan jika dia merendahkan saudaranya sesama muslim. Jadi kita sebenarnya tidak mengetahui hakikat seseorang yang, yang di hadapan kita. Boleh jadi orang yang dicela itu lebih mulia di sisi Allah. Boleh jadi dia lebih banyak amalan kebaikannya daripada kita. Boleh jadi dia lebih bertakwa. Dan tidak ada yang menjamin seseorang akan selalu lebih baik keadaannya daripada orang lain. Jadi orang yang tadinya kaya raya biasanya jadi boleh jadi mendadak ataupun boleh menjadi hartanya hilang dengan segera ini kuasa Allah subhanahu wa ta'ala termasuk juga orang yang punya kedudukan di jabatan-jabatan yang tertentu maksudnya mempunyai pangkat yang tinggi, yang besar dia be boleh jadi Allah boleh tarik balik kedudukannya pangkat yang Allah berikan kepadanya jadi orang yang tadinya mulia kedudukannya boleh jadi nanti masyarakat akan merendah-rendahkannya sehinggalah tidak sepatutnya seseorang yang merasa dirinya mempunyai kelebihan merasa dirinya lebih baik daripada orang lain sehingga mencelah dan merendah-rendahkan orang lain. Jadi ini banyak berlaku sifat buruk ini dalam masyarakat kita. Jadi tak kira... Dia yang menyebarkan celaannya itu fitnah dia itu ataupun merendahkan orang itu dalam apa segala jenis bentuk ha, di zaman kita ni bentuk yang paling pantas dia guna media sosial. Jadi kita kena beriat media sosial yang Allah kurniakan kepada kita di akhir zaman ini adalah ujian yang besar buat kita semua. Ah ha, maklumat di hujung jari ini adalah satu nikmat Allah yang Allah tak bagi kat orang dulu. Allah bagi dekat kita dan banyak yang menyalahgunakannya banyak, cukup banyak hari-hari kita bertemu dengan fitnah kita bertemu dengan celaan kita bertemu dengan ayat-ayat yang suka merendahkan orang menghina menghina orang yang ni diharamkan oleh Islam dan juga termasuk dalam ayat yang kita baca tadi ada larangan khusus bagi kaum wanita yang Allah sebut secara khusus sebagai larangan bagi kaum wanita untuk tidak saling mencela. Yang mana Allah kata maksudnya surah Al-Hujurat ayat 11 yang kita baca tadi dan jangan pula sekumpulan perempuan para wanita ini mencela golongan wanita yang lain. Boleh jadi yang dicela itu lebih baik daripada mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala khusus menyebut larangan bagi para wanita dalam ayat ini. Padahal dalam ayat-ayat yang lain Allah mencukupkan dengan menyebut khitab. Dalam Al-Quran hanya laki-laki saja. Ataupun Allah menyebut secara umum. Dan secara automatiknya, secara tak langsung, hukum tersebut berlaku bagi para wanita juga. Adapun dalam ayat ini yang kita baca tadi surah Al-Hujurat ayat 11 Allah menyebutkan wanita secara khusus kerana ada dua alasan. Ini ulama menyebut kerana ada dua alasan. Yang pertama, perkara ini menunjukkan penegasan larangan dan keharaman untuk berbuat sikhriyah iaitu mencela orang lain. Di mana Allah subhanahu wa ta'ala mengulangi larangan itu sebanyak dua kali. Iaitu janganlah sekumpulan orang lelaki mencela kumpulan ataupun golongan yang lain. Boleh jadi yang dicela itu lebih baik daripada mereka. Dan jangan pula sekumpulan perempuan ataupun para wanita merendahkan golongan wanita yang lain. Yang kedua, dikhususkan di dalam ayat ini menyebut perkataan wanita, karena kebanyakan yang melakukan perbuatan sikhriyah ni, majoritinya, yang ramai yang melakukan perbuatan sikhriyah ni, suka mencelah, menghina, merendahkan orang, adalah kaum wanita. Sehingga disebutkan larangan secara khusus bagi mereka, perkara ni setimanya dijelaskan oleh Imam Asy-Syaukani dalam dalam kitab Fathul Qadir. Jadi, inilah sedikit yang dapat saya sampaikan uh, dalam jangka masa 30 minit saja insyaallah dan kalau kita tengok banyak lagi kupasan huraian dibuat oleh para ulama itu uh, larangan menghina yang ada dalam al-Quran dan as-sunnah Al banyak sekali dalilnya dan saya ingat setakat ini dulu yang dapat kita kongsi bersama sedikit ilmu uh, mudah-mudahan saya yang menyampaikan ilmu ini menepati perintah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda balighu anni walau ayah hendaklah kamu sampaikan daripada aku walaupun satu ayat mudah-mudahan dengan sikit penjelasan daripada saya ini buat uh, kebaikan untuk diri saya dan saya dapat amalkannya dan bersama-sama kita mengamalkannya apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan apa yang diharamkan di dalam agama Islam. Jadi kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dianjurkan supaya hidup dengan harmoni. Jangan kita mencela, kita menghina sesama saudara kita. Kerana apa yang kita cakap itu kita akan bawa kembali di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan kita akan dipersoalkan. Jadi dengan ini saya tutup dengan tasbih kafarah. Mudah-mudahan kita mendapat ilmu yang bermanfaat pada pagi ini ha, Seperti mana doa yang diajak oleh Nabi SAW selepas salat subuh Supaya kita meminta ilmu yang bermanfaat kepada Allah Subhanahu SWT Satu doa yang berbunyi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a Wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala Ya Allah ya Tuhanku Aku memohon kepada engkau ilmu yang bermanfaat Dan rezeki yang baik yang halal dan amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat ilmu yang bermanfaat dan menjadi amalan buat kita semua berdasarkan petunjuk daripada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya saya sudahi dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.